Siapa dia? Siapa dia yang telah menawan hati aku? Kuat betul daya penarik dia. I told you, darling. I lah yang bagi alamat rumah you dekat dia. Suka tak? Cik Ya, you kawan I tau. Kenapa you buat I macam ni? Cik Anissa ni single ke? Kalau cik tu single lah kan. Takkanlah cik tak single.